Alhamdulillah Pada malam ini kita Sama-sama Di PKU Kurun ini Dalam siri ceramah Pakatan Rakyat Penangan Parti Islam PAS Terutamanya menjelang Pilihan Raya Umum yang ke-13 Yang Tidak apa-apa lama lagi akan menjelang Hari ini 11 hari bulan Bermakna sudah 3 hari Datuk Seri Najib Tun Razak Memerintah dengan kabinetnya tanpa mandat Setelah Pelang Raya 8 hari bulan Mas 2008 Maknanya hari ini dah lebih 3 hari daripada tempoh 5 tahun sejak pengundian 2008 walau bagaimanapun memang mereka masih sah sebagai pentadbir kerana berdasarkan undang-undang dan perlembagaan tapi dari segi mandat sudah tidak ada memerintah tanpa mandat dan kita percaya Minggu depan tak berapa lama lagi Parlimen akan dibubarkan dan di sana tuan-tuan puan-puan sekali lagi berpeluang untuk <tuk> menyatakan sokongan melalui kertas undi kepada parti-parti politik yang bertanding di dalam negara kita soal demokrasi mana-mana parti yang berdaftar berhak mengemukakan calon dan calon itu boleh <silence> <tuh> <tuh. tuh. tuh>. mana-mana orang yang, yang layak dalam daftar pemilih mengundi atau mengangkat mereka tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat rahimah kumullah. maka di sana kerja mengundi Kerja mengangkat pemimpin Kerja pilihan raya Bukan sahaja kerja yang habis 5 tahun sekali Atau kerja yang habis di dunia sahaja Tetapi kerja kita berkait dengan kehidupan kita Dan juga berkait dengan alam akhirat Dengan cakap mudah Apa yang kita sokong, apa yang kita pangkah, apa yang kita angkat menjadi tanggungjawab kepada kita di dunia dan di hari akhir. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dengan cara yang mudah kita faham. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Wahai orang yang beriman, bertolong bantulah kamu dalam perkara menegakkan kebaikan dan takwa. Dan jangan kamu bertolong bantu di dalam perkara dosa dan permusuhan. Kita faham daripada ayat ini bahawa kehidupan kita termasuk juga berpilihan raya memilih pemimpin Tidaklah kita memilih mereka bukan saja yang baik dan beramal salat Tetapi di sana tidaklah juga kita memilih mereka yang beramanah Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, rahimakumullah Maka Parti Islam Semalaysia PAS Sejak ditubuhkan tahun 51 Sehingga sekarang dasarnya Al-Quran, Sunnah, Ijma, Ulama dan Kiat dan sudah terbukti antaranya pemerintahan Parti Islam Semenanjung PAS di Kelantan umpamanya di bawah pimpinan Tuan Guru Haji Nek Abdul Aziz Nekmat bahawa dasar atau kerja buat kerajaan negeri Kelantan setelah diambil alih oleh Parti Islam Semenanjung PAS menuju dan mahu kepada membina negara, negara atau negeri berdasarkan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Rekod menunjukkan negeri Kelantan termasuk tuan guru sendiri bersih rasuah. Sebab itu tuan guru tidak segan silu menyebut kalau masa ada 24 jam Beliau bersedia untuk membuka pejabatnya Atau mana-mana pejabat Yang berkaitan dengan urusan kerajaan 25 jam untuk SPRM menyiasat Menteri Besar dan Eskonya Menyiasat mana-mana kaki tangan kerajaan negeri Kelantan Menunjukkan Cakap Ataupun slogan Membangun bersama Islam dilaksanakan oleh Tuan Guru Dalam aspek politik bukan saja kerangka Atau manifesto Atau janji Yang mesti kita perhatikan Tetapi di sana Jika janjinya baik Perkaranya bagus Tetapi orang yang Memerintah Mereka yang diberi kuasa Tidak melaksanakan amanah maka di sana kita akan menunggu saat kehancuran sebuah negara atau negeri itu di atas tema atau titik yang kita nak memperjuangkan Islam maka negeri Kelantan sudah mendahului mana-mana negeri yang lain dengan mengemukakan kanun jenayah syariah 2 yang terkandung di dalamnya hudud Kisah dan takzir menunjukkan ia bukan retorik untuk laksanakan hudud ini bukan satu janji kosong tetapi digubal dan dilaksanakan malangnya kerajaan pusat pada masa itu di bawah pimpinan Dr. Mahathir menolak dan kalau kita lihat bahawa kerajaan UMNO Barisan Nasional di bawah Najib ini pun menolak hudud. Maka isu ini saya bawa untuk menjelaskan bahawa apabila kita mengadakan tahaluf siasi dengan PKR, dengan DAP, maka orang UMNO menuduh kita sudah tidak berjuang Islam. Kononnya kita telah menggadai prinsip sedangkan mereka Kononnya memperjuangkan akidah Tujuan akidah apa? Tuan-tuan Kalau suratul mata hanya kalimah Allah Yang dipertahankan Tetapi hak hukum Allah Tidak didaulatkan Kita mahu kalimah Allah dipertahankan Bersama-sama dengan hukum Allah Didaulatkan Maka ha? Orang UMNO pun kata Apa dia? Pas sudah lari daripada Islam dia pula berjuang Islam dia pula mempertahankan akidah tuan-tuan mempertahankan kalimah Allah bukan makna mempertahankan akidah sebab kalimah Allah yang menjadi isu itu sebenarnya perkara-perkara khilafiah pas kita membenarkan orang bukan Islam memakai kalimah Allah selagi dia tidak menghina Allah zat wajib wujud yang maha asa dan berkuasa yang kedua kerana mana-mana manusia dalam dunia ini merujuk kepada Tuhan Allah Subhanahu wa taala termasuk orang bukan Islam sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman wala okay. in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal la yaqulun Allah kalau kamu tanya kepada orang yang kafir siapa yang jadikan langit dan bumi dan saya mereka kata Allah menunjukkan bahawa kita dalam isu ini sebenarnya UMNO nak menjauhkan orang Melayu daripada PAS kerana kita meraihkan kalimah Allah ini dipakai dengan cara yang betul oleh orang bukan Islam sedang dalam masa yang sama kita melayan atau sangat tidak bersetuju kepada kalimah Allah ini digunakan dengan cara menghina Allah Subhanahu Wa Taala maka di sana sebenarnya ha, kalau kita melihat kepada sejarah isu kalimah Allah ini sudah ditutup beberapa tahun lalu menteri di jabatan perdana menteri Tan Sri Nazri Adil Aziz telah mengeluarkan ataupun pihak kerajaan telah membenarkan kalimah Allah digunakan di Pulau Pinang dan Sabah Sarawak oleh orang Kristian bahkan Bible dalam bahasa Melayu sudah diluluskan penerbitannya oleh Najib Tun Razak Bila berlaku isu ni semula Dispit, dipusik, diputar Bahawa kita ni tak nak kepada Islam Kita menghina Islam Jadi amna pula jadi juara Mempertahankan kalimah Allah subhanahu wa ta'ala Memang saya sebut di mayam baru ni Kalimah Allah ni memang kita wajib pertahankan Daripada dicemar Tetapi Mempertahankan kalimah Allah Mesti sama dengan mempertahankan Hukum Allah subhanahu wa ta'ala Kalau tidak Jadi apa? Jadilah Kentuk dia basuh Merah Merah tak basuh Dia dah orang Dia pertahankan kalimah Allah Tetapi perkara maksiat Perkara yang Melanggar hukum Allah subhanahu wa ta'ala Orang dilihat dalam pentadbiran rasuah dalam pentadbiran tiri sana tiri sini yang diakui oleh ketua audit negara Makna kala negeri-negeri pakatan semuanya bersih dari segi auditnya ha? ini kita boleh lihat kalau kita merujuk semula kepada ayat yang saya baca mukadimah tadi betul bantulah kepada kebaikan dan takwa. Jangan bertolong bantu kepada dosa dan permusuhan. Dengan jelas kepada kita tuan-tuan soal mengundi dan mengangkat manusia untuk mengentak apa tahu lagi mentadbir mengurus dunia ini dia ada kaitan dengan dosa dan pahala ada kaitan dengan betul dan salah ada kaitan dengan Diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tidak maka saya ha, menyuruh tuan-tuan, bahawa... puan-puan sekalian termasuk juga anak-anak muda marilah kita mengambil peluang belah raya yang ke-13 ini untuk kita menyokong kebenaran bukan saja kebenaran dan menyokong orang yang beramana sebab tanpa amana. Semuanya akan sia-sia Kerana Pentadbiran atau politik Dia memerlukan Yang pertama dia kena jaga agama Dengan maksud Politik mereka mestilah bersandar kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala Barulah mereka selamat di dunia Dan selamat di hari akhir Dan besok Paling malang Kalau kita ditanya Kita sokong siapa Kita kata Kita sokong A hey, Kenapa awak sokong A hey? Dia buat maksiat Umpamanya rasuah Kenapa awak sokong air? Eh? Dia buat maksiat Umpamanya arak dan judi Dia buat maksiat Umpamanya Hiburan yang melampau Tanpa diskat Tanpa Dikawal Kita kata Saya undi dia Sokong dia Bukan suruh buat jahat Saya suruh buat baik Adakah lepas? Tuan-tuan Puan-puan Masalah dosa pahala ni secara asas memang disebut oleh Allah la waziratum orang lain tak tanggung dosa orang lain betul eh buat dosa bi tak tanggung tetapi ada di dalam dunia ini kerana kita bermasyarakat dosa berkongsi bukan dosa tanggung dosa orang lain Adalu ala khairi kafa'ili Orang yang tunjuk, orang yang sokong, orang yang ajak buat baik Maka dia dapat pahala orang lain yang berbuat baik Begitu juga Adalu ala syari kafa'ili Orang yang menunjuk, orang yang menyokong, orang yang mengajak kepada kejahatan Seumpama orang yang membuat kejahatan Mereka kongsi dosa Kongsi kesalahan dalam pada raya bukanlah masalah memangka Keluar di bilik mengundi Habis cerita Pejahat matua Celak 5 tahun lagi Pantah lagi Bukan Mesti ada perhitungan Dosa pahala Ini bukan perkara main-main Sedangkan perkara kecil Di dalam kampung di dalam persatuan Nak pilih pengurusi Umpama pengurusi koperasi Masa dia memimpin Dori habis dia jual Bah habis dia jual Tayar kereta pun jual Duit koperasi hilang habis Bila ada masyarakat agung Takkan kita pilih dia lagi itu baru tadbir koperasi. Allah kita lain kali kita jangan berilah si pulan si pulan jadi ketua koperasi kita. Habis masa dia jadi ketua koperasi. Habis Brozernya hilang, tayarnya hilang Lorinya hilang, tayar lori pun hilang Habis licik Kalau ada Usaha agung baru kita pilih orang lain Bukan main kita bersemangat bila musyarat aku, tak pilih orang sama juga. Tak apalah kita pilih dia. Mungkin lepas ni dia buat baik. Oh, pilih kali kedua. Bumur koperasi pun tak ada. Kedai koperasi pun hilang. Musyarat aku kali ketiga, pilih dia lagi. Itu baru koperasi. Sebagai orang yang menyertai ini pilihan raya untuk tentukan baik buruk negara. 12 kali mesyuarat agung, 12 kali pilihan raya. Ini nak masuk 13. Takkan kita kata habis Allah dia. Kerana Pakatan Rakyat, PAS, PKR dan DAP sudah menawarkan kepada kita manifesto dan... Tawaran-tawaran ha? Takkan kita tak boleh semak dan nilai Maka Kali ini Semua kita Perlu berubah Untuk kita tinggalkan kezaliman Barisan Nasional Untuk kita tinggalkan penjalanan Barisan Nasional Untuk kita bina satu Malaysia baru Usulnya kepada Pujuan Islam 4 Kita membina negara mudah-mudahan berdasarkan Al-Quran sunnah ijma ulama dan kias berdasar kepada bekerjasama untuk kebaikan dan takwa dan jangan tolong bantu kepada kezaliman dan dosa maka ada satu kaedah disebut at fi hukmil matbu' orang yang mengikut sama dengan hukum orang yang diikut maknanya nasib pengundi sama dengan nasib pemimpin yang naik hasil daripada undi dia kenapa berkongsi kebaikan dan berkongsi dosa keburukan ambil contoh nabi sebut soal syekh yak 10 perkara yang berskutu mengenai arak Yang berdosa dalam kek Arak Ialah orang minum Arak Tapi ada 9 jenis manusia lain Yang bersangkut dengan Arak Untuk berdosa juga Orang yang menuang Arak Orang yang membeli Arak Orang yang menjual Arak Orang yang mengira, Memerah, mengira Arak Orang yang menanam anggur Untuk buat Arak Orang yang membawa arak, rebel dari Allah. Kerani tukang tulis bil, arak. Pada hanya yang minum seorang, yang tergolek mampu seorang. Seorang hanya yang mabuk. Seorang hanya yang ketoyong. Tapi 8-9 orang lagi yang berkait membantu Sehingga terhasilnya orang tu minum orang, Dapat dosa sama Dengan orang yang minum Allah eh, Kita kira lah 55 tahun kita sudah beri kepada Barisan Nasional amno Pemerintah Maka segala kebejatan Dilakukan oleh dia Takkan kita nak berlepas tangan Nanti mereka tanya apa nak jawab itu kalau kita tengok dari sudut hubungan pilihan raya memilih pemimpin dengan akhirat dan dosa dan pahala. Kalau kita tengok melihat perkara yang lain, bangkali kawan-kawan saya selepas ini akan sebut. Cumanya saya nak sebut satu sini. Tawaran Pakatan Rakyat Negeri Pahang. Nombor enam saya nak sebut Tak kait dengan tuan-tuan Tapi tuan-tuan tengok Melaksanakan sistem tender terbuka Oh kawal bukan Kontraktor Ya yeah, kita duduk di perda bukan kontraktor Tapi nak tunjuk kepada tuan-tuan Tender terbuka Mananya Biasanya Siapa yang boleh Menjimatkan wang Ataupun siapa yang layak Mendapat kerja mereka yang paling sedikit belanjanya itu contoh mudah bagi orang kampung faham maknanya kalau dilaksanakan sistem tender terbuka yang untung orang yang dapat tender pekerja dan kerajaan melalui premium dan sebagainya maka di sana sudah hapus tak ada dah wang untuk jodoh wang diberi di bawah meja Wang yang dibelanjakan untuk kroni Dah tak ada tuan, -tuan bayang Beli kapal selam yang tak boleh menyelam Wang yang dinamakan Kamsin atau bawah meja 540 juta 540 juta ni berapa keturunan boleh makan sebab itulah orang UMNO bila dia tengok tawaran Pakatan Rakyat Oh ni bankrupt negara Bankrupt Kalau buat macam demo momenta, Bukan bankrupt Tinggal kurang Habis Projek yang boleh buat 3 juta Naik sampai 5 juta Projek yang boleh buat 5 juta Naik sampai 10 juta 5 juta buat projek 5 juta masuk kocek Memang Barisan Nasional dan UMNO tak boleh buat pendidikan percuma. Tak boleh buat Turunkan minyak Tak boleh buat untuk beri pada perantasan kepada generasi kedua. Tak boleh kurangkan tol atau hapuskan tol. Sebab apa? Sebab dalam perniagaan mereka, apa dia? Politik adalah perniagaan. Abang ya, politik adalah perniagaan. Dia berpolitik dia mengantar perniaga Satu untuk aku, satu untuk kamu. Satu untuk aku, satu untuk kamu. Nanti Ustaz Suhaimi akan terangkan secara secara bergambar. Memang tak boleh beri pendidikan percuma Tapi kita percaya Hidup kita bukan bersandar kepada brain saja. Minta maaf lah Brain tu tuan-tuan ambil lah Boleh Hidup kita bukan sandar kepada 15 ribu Pedra bagi Terima kasih dia bagi kita Saya pun dapat tuan-tuan Sebab saya menantu penuaka Haa, kecek bini saya, dapatlah saya Tapi RM15,000 saya nak tanya malam ni, ada lagi? Haa, oh, ada kata, ada, ada kata Habis? Haa, ah, oh, kalau rokok letak celah selinga, 10 tahun tak habis Rokok letak celah selinga, 10 tahun tak habis Tapi kalau isap, tak ada 5 minit Begitu juga duit RM15,000 saya bukan nak mengecilkan tuan, tuan yang dapat. Bukan nak mengecilkan beri itu. Tapi soalannya beri ini segala-galanya. Oh inilah rakyat, inilah kerajaan yang prihatin kepada rakyat dapat beri ini. Oh kita dapat bantuan daripada kerajaan. soalnya 500 ni tahan 5 tahun. Tiga hari habis Lepas tu mungut Minyak naik Barang naik Cukai barang naik Dan tuan-tuan Secara rasional Cuba tuan-tuan Kaji Kalau minyak turun tol turun, tol yang sudah untung dihapuskan, pendidikan percuma kepada anak-anak kita, Belda Plantation diberi semula kepada yang berhak. Nilainya bukan ratus satu tahun, wahai tuan-tuan. Nilainya kesejahteraan kepada rakyat bawahan seperti kita ini. Yang punya anak cucu, yang punya kehidupan, yang punya tanah air ini yang bersama-sama kita sebagai rakyat Malaysia untuk majukannya dari segi dunianya dan memajukan manusia dari segi ukhrawinya atau akhlaknya supaya manusia selamat di dunia dan selamat di hari akhirat. Saya mengalu-alukan kedatangan Abadi Datuk Tuan Ibrahim insya-Allah dalam perjalanan Ustaz Suhaimi Saad yang tuan-tuan akan tengok multimedia Dan juga Tuan Haji Musanif Abdul Rahman Terima kasih Kepada Semua yang terlibat Aku lukaulihaza Wa astagfirullahalazim Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh